HT Hub Sdn Bhd melalui syarikat pengurusan ejennya Tib Safarjal Sdn Bhd sedang mencari sekurang-kurangnya 2,000 ejen bagi memasarkan pelbagai produk halalan toyiban di bawah rangkaian syarikat itu di seluruh negara. Pengasasnya, Muhammad Rozi Muhammad Rejab berkata, dengan rangkaian produk yang bermutu dan berkualiti, beliau yakin para ejen mampu mencapai pendapatan puluhan ribu ringgit setiap bulan. Kita di Tib Safarjal menyasarkan sasaran 2,000 orang ejen seluruh Malaysia dalam tempoh insya-Allah biiznillah 2 tahun ya, dengan pendapatan bulanan ejen RM50,000 Malaysia sebulan insya-Allah. Dan kita yakin dengan produk yang penuh mutu, kualiti, terkehadapan dan produk yang begitu mantap didatangkan khas dengan COA dan juga melalui proses tapisan yang cukup ketat. Menurutnya lagi, bagi memastikan kejayaan ejen-ejennya, mereka akan diberi latihan dan bimbingan selain akan sentiasa dipantau bagi memastikan apa yang dirancang tercapai. Muhammad Rozi berkata demikian pada program pemeriksaan kesihatan percuma dan pengenalan produk Sihate yang merupakan jenama produk bagi syarikat ini kepada pengunjung Dataran Putra Putrajaya. Tambahnya, pihak syarikat juga sedang giat menjalankan pelbagai usaha bagi memasarkan produk-produk di bawah jenama Sihate ini ke seluruh negara dan juga pasaran seluruh Asia. Antara produk yang paling mendapat sambutan buat masa ini adalah 3 produk utama Sihate, iaitu minyak habatus sauda premium, madu habatus sauda dan minyak zaitun extra virgin oil. Bagi orang ramai yang berminat menjadi ejen, bolehlah menghubungi talian yang tertera.